teman-teman ada minta pada saya. Tolong nyatakan siapakah mereka. Saya bercakap terus terang bila saya dengar apa mana yang dilontarkan oleh Datuk Zaid Amidi, dia cakap terus terang. Pertama, orang yang menandatangani uh, akuan bersumpah yang menyokong Tan Sri Muhyiddin Yassin adalah ahli parlimen dari Sembrong. Datuk Sri Syamudin Husin. Saya pun hairan kalau dia nak jadi presiden ke, nak jadi timbalan presiden ke, atau naik presiden Maupun apa-apa pimpinan dalam UMNO Apakah beliau layak untuk berada Di hierarki kepimpinan Kerana Lepas pilihan raya Terus sokong Tazimuddin Setelah semua orang tahu Parti Perikatan Nasional ni nak bunuh UMNO Kalau inilah keadaannya Macam mana kita harapkan Orang seperti ini diangkat sebagai pemimpin Dalam UMNO Jauh sekali kalau mereka uh, Memimpin apa... Uh, Uh, sebagai presiden dan sebagainya Kemudian uh, saudara, Kita jangan lupa Saya juga rasa kecewa Apabila presiden MCA sendiri Vika Siong Juga menandatangani uh, Aku bersumpah menyokong Tansi Mudin Presiden MCA Saya uh, Kena ingat tu Jadi saya kata Kalau itu keadaannya Apakah keberadaan mereka dalam barisan nasional itu boleh kita lestari diteruskan. Cukup-cukuplah. Kita memikul biar hidup. Dia menang di air hitam. Kawasannya majoriti pengundinya Melayu. Begitu juga dengan timbalan Presiden MIC. Daripada tapah. M. Sarabanan. Dia juga menandatangani SD. Ataupun akuan bersumpah menyokong Tansi jadi Pemperan Menteri. Jadi bila tak lantik sebagai apa menteri dalam kabinet, mula buat bising dia orang. Dia tak sokong, takkan Ustaz Anwar Ibrahim nak lantik dia orang sebagai menteri. M. Sarabanan mewakili MIC, kawasan dia menang tapah. Majoriti pengundi dia Melayu. Dan tak kau orang Melayu di tapah bersetuju untuk sekali lagi memberi ruang kepada Tan Sri Muhyiddin sebagai Perdana Menteri. Setelah kita tahu kebejatan yang kita alami waktu beliau menjadi Perdana Menteri dalam tempoh 17 bulan. Selepas langkah syaratan. Begitu juga pensiangan. Surat Atur Joseph Kurup yang sekarang ini telah menjadi presiden PBRS. Ini kita nak tahu bagaimana dia pula boleh terperangkap untuk menyokong ataupun menandatangani surat sokongan kepada Tan sebagai calon Perdana Menteri. Ini persoalannya perlu di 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 dihayati di, di dan kita bertanya. Begitu juga dengan ahli parlimen Tanjung Piai. Majoriti pengundi Melayu Tanjung Piai. Takkanlah benda begitu mewah dengan, dengan senang-lenang. Janganlah memilih oh, kita setuju begitu. Mana boleh. Dan yang amat mengecewakan kita adalah mantan Menteri Besar ini, ini Johor. Datuk Hasni Muhammad. Ahli Parlimen Simpang Renggam. Saya pun terkejut. Tapi itulah realitinya. Beliau telah pun menandatangani... Perjaan apa ni? Apa? Aku bersumpah menyokong Tansi Mudin. Benar, saya tahu beliau pernah menjadi sesepotik. Dia orang Johor dan sebagainya. Tapi bukan itu matlamatnya. Kita harus menghormati saranan Dunia Maulid Tan Agong. Kita juga menghormati. Kita mesti menghormati prinsip demokrasi. Yang majoriti itu mesti uh, diperakui. Kita mesti mengaku Pakatan Harapan. Ini parti yang dipilih oleh rakyat. Takkan kita nak pilih pula Perikatan Nasional? Sebab Pakatan Harapan ada 82 kerusi parlimen. Sedangkan Perikatan Nasional cuma ada 73. Waktu itu, saudara. Begitu juga, saya amat terperanjat. Ha, pada UMNO, ahli pemimpin UMNO dah bagai lipis. Ha, Dato' Abdul Rahman, Muhammad. Mungkinlah sekarang ni, dia dah insaf. Dia kembali pula ke pangkal jalan. Akhirnya, dia adalah antara orang yang lebih awal yang menarik balik sokongan setelah ditanya ataupun dipersoalkan oleh Presiden AMNO Datuk Zaid Amidi. Dia kata, jangan lupa aku janjinya. Jadi dia patah balik belakang you turn. Begitu juga dengan ahli parlimen Jelebu. Mantan timbalan menteri uh, wilayah perkesatuan Datuk Jalaluddin Alias. Persoalannya dia orang matang. Biasa jadi timbalan menteri. Memang kita tahu dia jadi timbalan menteri era dan Datuk Ismail Sabri. Uh, tapi masalah saya katakan, apakah dengan menyokong apa Tan Muhyiddin itu menyelesaikan masalah sedangkan rakyat telah pun memberi pilihan kepada Pakatan Harapan. Begitu juga dengan ahli parlimen Kuala Pilah. Dia sebelum ini adalah merupakan ahli parlimen ahli Dewan Negeri takkan dia tak boleh membaca rentak ke mana AMNO nak dibawa siapa nak bunuh AMNO tiba-tiba boleh menyokong Tan Muhyiddin orang negeri sembilan pula tu saudara. Kalau orang Johor tu bolehlah kita fikirkan kena semangat kenegerian. Tapi tiba-tiba saja nama seperti uh, saudara Anan Abu Hasan daripada Kuala Pilah dan daripada Tampin saudara Isam Isa. Ha, saudara ini keadaannya. Saya terpaksa nyatakan ini sebab itu yang keluar dan mereka tidak boleh nak apa ni menafikan realitinya. Jadi saudara kita tunggu apa ucapan dasar presiden besok dan kita akan mengulas insyaallah. Nah, kita nak menyantuni anak muda. Ha saudara, tetapi kalau anak muda macam Khari Jamaluddin, dia kalah dalam pilihan raya. Tiba-tiba dia menawarkan diri untuk menjadi presiden. Tak salah. Ini memang tidak menjadi kesalahan kerana itu amalan demokrasi. Saya bersetuju. Akan tetapi, tawaran-tawaran kamu gunalah bahasa yang baik. Siang tadi saya dah cakap dah. Ha, saya kata saya tak mahu bagaimana Khairi Jamudin uh, boleh melontarkan kenyataan yang cukup menghiris hati. Masih tengang-nyang lagi. Saya tak boleh terima kenyataan itu. Bila dia kata, kegilaan apakah ini? Maka Ali Amno tidak mahu jawatan Presiden Amno ditandingi. Ini bukan seorang gila. Ini bukan seorang kegilaan. Ini soal kita nak menstabilkan parti. Kena ingat. Dalam sejarah kita, kita cuma ada pemilihan parti empat kali saja. Pemilihan di jawatan peringkat presiden. Kemarin dulu saya dah bercakap. Dulu sebelum itu pun saya dah berkatakan. Tahun 1951 ada pertandingan presiden. Antara Alayarham Alay Alay Al Datuk Fuad menentang yang bermakna Almarhum Tengku Brahman. Akhirnya berlaku perpecahan. Wujudnya parti PAS. Datang tahun 1978, ada pula pertandingan antara Husin On dengan Sulaiman Palestin. Berpecah belahlah warga AMNO yang akhirnya Husin On berhenti naik Dr Mahdi. Ha? sebab itu ada agenda. Agenda Dr Mahdi waktu itu mesti ada orang lawan Husin On supaya Husin On berhenti maka aku boleh jadi perdana menteri. Wali AMNO masa itu mungkin tak dapat membaca kerana membaca gerak-geri Dr Mahdi. Mereka tidak faham. Kerana waktu itu, Berita-berita, pandangan hanya melalui media uh, yang dicetak uh, Akhbar-akhbar utusan, akhbar watan uh, Akhbar berita harian, street time dan sebagainya Belum ada zaman media sosial Waktu itu, jadi orang tak dapat membaca sebenarnya Dan bila berlaku per -per pertandingan Akhirnya, Tun On letak jawatan Naik Dr. Mahathir sebagai Perdana Menteri Kemudian tahun 1987 Apabila melihat kebejatan Dr. Mahathir yang tak boleh lagi nak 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 sangkal. Ha, dia buat cara dia saja yang menafikan dasar ekonomi baru dan sebagainya. Hadir yang bawa Melayu Tengku Razli Hamzah. Mencabar jawatan uh, Presiden AMNO. Apa akhirnya berlaku. Dr. Mahathir tak tahan. Maka disingkirkan ahli-ahli AMNO -ahli yang setia pada parti. Yang mana menyokong dia saja diterima selepas AMNO diharamkan sampai ke peringkat amno diharamkan ini apa pilihan raya 19 pilihan raya pemilihan parti, parti 1987 cuma sedikit ada ketenangan iaitu apabila berlaku pemilihan parti 2018 waktu itu memang jawatan presiden ada kekosongan selepas Datuk Seri Najib mengundurkan diri meletak jawatan kerana jawatan itu dipangku oleh Datuk Seri Zahid Amidi okeylah alhamdulillah tapi bagaimanapun yang masih menyantuni secara demokrasinya, Tengku Razali Hamzah saja. Beliau mempertahankan prinsip demokrasi mengakui Datuk Zain Amidi sebagai presiden. Sebab itu beliau dilantik apabila ada tawaran dari presiden agar yang mahu mula Tengku Razali Hamzah menjadi pengurusi majlis penasihat AMNO. Dia menerima dengan hati terbuka. Tapi tidak pada Khairi Jamaluddin. Apa yang berlaku? Khairi Jamaluddin seolah menyimpan dendam apa sahaja yang dilakukan oleh Presiden tak betul sampai hari ini. Dan hari ini dia menawarkan sekali lagi untuk jadi Presiden AMNO. Kita dah ada Presiden AMNO yang tidak ada jawatan. Apa jadi pada parti kita? Sedara, tidak ada jawatan dalam kerajaan. Takkan kita nak ambil orang macam Khadijah Mudin jadi Presiden yang bertanding untuk pilihan raya pun kalah. Yang terbukti rakyat dah tolak. Betul, saya tak menafikan Datuk Zaid Amidi juga mengalami hakisan pengurangan undi. Tapi beliau masih lagi sebagai ahli parlimen. Artinya masih lagi disokong oleh sebahagian daripada rakyat di bagian Datuk sebagai pemimpin. Dan kena ingat, beliau sudah pun diangkat sebagai timbalan Perdana Menteri. Jadi sebagai jawatan itu, sebagai Presiden Parti tentulah beliau mampu untuk memberi ataupun menambah input untuk lestari perjuangan parti. Tapi Khairi dok kata kegilaan apakah ini? Ah ha, ini yang saya tak boleh terima saudara. Sebab itu saya tengok tulisan sahabat saya Sir Roslan. Ha, dia hantar pasal dia dia kata pertamanya dia kata KJ perlu faham apa yang akan cadangannya untuk ahli-ahli AMNO -ahli itu telah pun mengiris hati AMNO. Apakah gambaran demokrasi yang mau dibawa oleh Khairi Jamaluddin? Apabila dia mengatakan kegilaan apakah ini? kedua kerana kalau dia berkali-kali menyebabkan keputusan kepimpinan AMNO diremehkan dan menjadi modal parti lawan, maka apa yang dia boleh apa yang boleh kita harapkan daripada dia untuk memimpin parti? Kita juga harus sedar. Sedar diri ketika dia menjadi menteri dulu apa usahanya? Saya tidak boleh melupakan bagaimana tanpa ada perasaan, tanpa ada keprihatinan. Budak jual, orang jual burger pun kena Uh, apa saman yang apa menakutkan apabila beliau mengujudkan uh, uh, ini undang-undang mesti patuhi PKP uh, kalau tidak nanti boleh dikenakan denda RM10000 kesian saya tengok ramai orang kena juga jadi dalam keadaan begini saya haraplah warga amno melihat dengan penuh uh, keprihatinan ya saudara banyak orang bertanya pada saya nah, ini saya cakap terang-terang saudara <laughs> Surah aneh. Saya tak maulah Untuk memperlekehkan beliau sebegitu Cuma saya bercakap soal prinsip Prinsipnya saya tak bersetuju dengan KJ Bila dia mengatakan Kegilaan apakah ini Seorang pemimpin tak boleh bercakap yang sebegitu Apakah dia nak meniru uh, Hala Datuk Seri Anwar Ibrahim Melontarkan pandangan Yang apa dilihat begitu apa Vokal Tapi bukan mengiris hati orang Datuk Seri Anwar Ibrahim beliau menentang kebejatan. Kebejatan dalam pimpinan kerajaan. Ini kau serang presiden apa hal? Apakah presiden sepanjang 4 tahun yang lalu beliau mengajar jawatan dalam kerajaan? Kalau nak dilihat kegagalan seranglah Perdana Menteri daripada AMNO itu sendiri. Dalam tempoh 7 15 bulan jadi Perdana Menteri apa dilakukan untuk parti? Ini tidak. Dan ramai orang melihat bahawa besar kemungkinan Walaupun dia membuat kenyataan di Singapura dua hari lepas, dia kata kalau dia jadi presiden ataupun pemimpin yang disokongnya jadi presiden parti UMNO, maka mereka tetap menyokong apa kerajaan pimpinan Datuk Seri Anwar Ibrahim. Bagi saya, mulut manis. Betul ke ikhlas? Sedangkan ada perjanjian pun boleh dikenati. Jangan lupa apabila Datuk Seri Zahid Amidi melontarkan kenyataan yang agak memeranjatkan warga UMNO dalam musim sewaktu beliau memberi taklimat semalam tentang bagaimana ahli-ahli AMNO -ahli, -ahli UMNO yang menang yang dimenangkan oleh AMNO dia sanggup membelakangkan parti untuk bekerjasama dan menyokong uh, pimpinan Tan Sri Muhyiddin Yassin sebagai calon perdana menteri. Ini yang dikatakan 10 SD itu sokong apa ini uh, Tan Sri Muhyiddin untuk jadi perdana menteri. Pertama, mereka membelakangkan prinsip demokrasi yang menang Pakatan Harapan dengan 82 kursi parlimen. Waktu saat mereka menyokong uh, Kerajaan Perikatan Nasional, waktu itu dia cuma ada 73 kursi. Tapi kenapakah pemimpin-pemimpin AMNO yang dimenangkan oleh AMNO yang sudah berjanji, berakad bahawa mereka akan menyerahkan pada pucuk pimpinan parti untuk menentukan Bagaimana pembentukan kerajaan Mau dibuat Tapi mereka sanggup Sanggup untuk uh, Membelakangkan parti Mereka lupa bahawa Keberadaan mereka Jawatan yang mereka pegang sebagai ahli parlimen Itu adalah bukan milik peribadi Itu adalah milik parti Parti UMNO Yang memenangkan mereka Bukan sebagai peribadinya dia menang pilihan raya tu Atas nama diri mereka Tidak mereka adalah calon UMNO. Calon UMNO Barisan Nasional. Tapi bila dah menang, nak buat pangai sendiri.